orang buat buat kacau. Pelajar-pelajar kat bawah tu buat halan, buat bising semua. Benda tu negatif, betul tak? Kita pun tak suka. Tapi kita still positif. Kita still positif. Kita buat fokus daripada yang kita nak. So, jangan ambil mudah. Kita fokus dengan diri kita, positifkan diri kita. Jadi insya-Allah sepanjang majlis daripada awal sampai habis, kita akan dapat majlis yang sempurna tanpa ada sebarang kecacatan. Jadi itu sahaja daripada abang. Jadi semoga perkongsian yang sedikit ini dapat dirasai sehingga ke dalam jiwa dan raga semua adik-adik abang yang ada kat sini. Okey, sekian. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada saudara Fauzan atas perkongsian itu tadi. Seterusnya, majlis diteruskan lagi oleh mantan pengawas sesi 2019, iaitu beliau pernah memikul jawatan Timbalan Ketua Pengawas Tua dan menyambung pelajaran di Universiti Islam Malaysia. Beliau telah mendapat 4A, 5B+ dalam SPM. Oleh itu, majlis dengan rendah hatinya menjemput saudari Nur Aina Hamizah binti Muhammad Syabul Fadilah itu untuk berkongsi ilmu kepada kami semua dengan tajuknya Kelajuan dan Kecepatan ketika menjadi pengacara majlis. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Terima kasih kepada pengerusi majlis yang berusaha, Puan Munira binti Jamaluddin. Okay, so hari ni akak nak buat santai je. Kita nak asyik sangat sebab nampak korang dah, energy korang dah turun dah mengantuk masing-masing. Yang tutup kamera tak tahu ada kat sini ke tak kan. Okay, so akak share ni sekejap ya. Okay, jadi akak akan terangkan pasal cara mengawal majlis. Pertama sekali, kita akan cakap pasal kelajuan dan kecepatan. Apa maksud kelajuan dan kecepatan dalam mengawal majlis ni? Maksudnya penyampaian tidak terlalu laju mahupun perlahan. Macam mana tu kan? So, bila korang cakap tu, bila awak semua cakap tu, awak tak boleh laju sangat. Macam contoh awak umumkan kan, yang berusaha, Ustaz Muhammad Amin bin Abdul Rahman, korang kena cakap slow-slow dengan jelas. Dia tak slow sangat, dia tak laju, but be moderate. Okay? Tapi dia bergantung juga kepada situasi mic. Contoh kat dalam dewan, okey. Tapi kalau contoh hujan kan. So korang buat dekat dalam kelas, mic dekat pejabat tu dengan speaker dia delay tau. So korang, kalau korang cakap laju ataupun korang cakap macam mana korang cakap dekat dalam dewan, dia jadi penyampaian tu tak jelas. Sebab dia delay. So orang akan dengar macam macam tu. Kalau dekat pejabat, korang kena cakap slow. Yang tu sumpah kena slow. Macam dipersilakan saudara Muhammad ni untuk mengutai bacaan doa. Dipersilakan macam tu. Dia kan slow. Bila pengumuman lagi korang kena slow sebab pengumuman penting. Itulah kita nak ambil. Itulah budak nak dengar apa benda pengumuman tadi. Cikgu suruh buat apa. Okay? Satu lagi pasal jangan lengahkan masa. Kalau korang tengok masa dah habis ataupun dah tiba-tiba orang baca Yasin tu lama sangat. So dah tak ada masa. Try habis dia baca Yasin korang terus naik terus cakap. Tak ada masa untuk berbincang dekat belakang tu. Okay, kena sentiasa ready. Satu lagi, sentiasa bersedia untuk tidak bersedia. Macam mana tu? Okay, maksudnya apa-apa kemungkinan akan berlaku. Apalagi kalau ada event besar. Apabila ada penceramah luar datang ke. Lagi lah. Kalau penceramah luar datang, mungkin diorang datang lambat. Pasal apa korang nak buat? Tak, korang tak boleh biarkan majlis tu kosong. Okay, kalau korang biarkan majlis tu kosong, orang akan macam, apa lepas ni, buat apa kan? Nampak macam tak nice lah, tak nampak profesional. Ha, macam tu. So, korang kena buat something. Okay, dekat sini yang sangat-sangat, bagi akak yang sangat main peranan adalah lelaki lah. Okay, lelaki-lelaki yang ada dekat dalam ni, korang sangat main peranan. Sebab apa? Sebab bila event kosong, kalau nak masukkan something, kebanyakannya orang masukkan zikir dengan ataupun kita bagi talk. Macam tu. Talk soft-soft macam tu je. So kalau, okay, sementara korang dah jemput orang untuk zikir kan, MC keluar sekejap, tanya cikgu, cikgu okay, ni dah ni penceramah datang pukul berapa. Okay, so nanti yang tu insyaAllah cikgu akan, tolonglah cikgu akan handle. Tapi bila, okay, korang dah cuba bayangkan korang dekat atas betas, dah pegang mic. Tiba-tiba,
nak jemput penceramah tapi penceramah tak datang. Apa korang nak buat? So, cara dia, korang just relax je. Korang tenang, senyum je. Jangan nampak, jangan kabut macam faham tak? Nampak korang kabut. Just okay, pegang, senyum je. Pasal kau cakap je lah, sementara menunggu penceramah hadir, mari kita sama-sama berzikir, macam tu. Okay. Lepas tu bila dah macam tu, baru korang keluar minta penjelasan dari mana-mana pihak. Dah habis semua tu, korang maaf secara terbuka. Contohnya macam ni, maaf atas masalah teknikal yang berlaku sebentar tadi. Kita kembali kepada agenda asal kita iaitu apa-apa. Macam tu. Ataupun apabila korang ada tersasul bahasa, bila yelah nervous kan, kita tersasul bahasa, korang kena cakap kata ni, maaf. Lepas tu ulang balik ayat tu. Okay, mesti ada perkataan maaf, lepas tu ulang balik ayat tu. Jangan tersasar, lepas tu korang macam faham tak, macam bila tersasar, delak lah, something lah macam tu. Okay, tak nak lah benda tu. Okay, last ialah cara mengawal pelajar. Ini pun penting dalam event. Macam mana kita nak kawal pelajar. Kita suruh dia senyap, dia tak nak senyap. Okay, macam nak buat? First, tegas dalam memberi arahan. Contoh kalau kita suruh dia orang berdiri masa nak menyanyikan lagu Negaraku, lagu Ikrar atau sebagainya. Korang kena macam diminta semua murid berdiri. Korang macam pandang ke kat depan kan, kau pandang je macam tu. Bertenung mata dia seorang kan, cerita lah. Tapi kalau jangan tengok muka orang yang boleh buatkan korang gelak. Sebab kita kat atas tu orang pandang kita tau. Kalau kita gelak, orang macam benda ni macam tu. So be professional lah atas tu. So korang pandang je muka siapa yang korang rasa yang dia boleh dengar cakap korang kat atas tu. Kat atas tu korang kena macam, korang kena ada aura tau yang memberi orang nak dengar cakap korang. Korang kena ada satu aura yang orang macam ush, macam tu. Orang bila kau ada atas tu je semua macam ush, nampak ada ni macam tu. Okay, so tegas yang benda-benda kan. So tu dia orang tak nak dengar juga. So, arahkan pengawas untuk melakukan tugas. Okay, pengawas kat tepi tu tak boleh jadi tunggul. Okay, nanti korang cakap dekat pengawas-pengawas yang lain, jangan jadi tunggul. Pengawas ni tak tahulah. Bila suruh ni, suruh diorang, okay, bangun. Nanti diorang bangun lah, insyaAllah. Diorang akan dengar cakap kita. Okay? So, tu je perkongsian daripada akak. Okay. Okay, terima kasih diucapkan kepada saudari Aina atas perkongsian itu tadi. Seterusnya, majlis menjemput seorang lagi mantan pengawas sesi 2019 iaitu beliau pernah memegang jawatan Setiausaha Kehormat Pengawas pada tahun 2019 dan menyambungkan pelajaran di Universiti Putra Malaysia. Tambahan lagi, beliau telah mencapai 5A, 5B, 1C dalam SPM. Oleh itu, saya menjemput saudari Siti Nurdayana binti Zainuddin dengan tajuk Cara Menggunakan Bahasa Yang Betul. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Okay, terima kasih saudari pengisi majlis. Next slide. Okay, first and foremost, kita akan cerita pasal language, penggunaan bahasa. Penulisan teks, MC mestilah diteliti penggunaan bahasa terlebih dahulu. Pastikan tiada kesalahan tata bahasa. Okay, the moment awak dipilih untuk jadi MC, pastikan awak baca dulu daripada ayat pertama sampailah titik nota yang terakhir MC teks tu yang awak dapat tu. Sebab kadang-kadang mungkin ada kesalahan tata bahasa ataupun penggunaan perkataan atau phrase yang tidak sesuai dengan event. Lagi-lagi kalau hari Khamis. Khamis kan kena guna English kan? So, kalau orang dengan, kalau akad dengan before MC before ni, kita orang akan rujuk pada apa ni, cikgu BI untuk tanya, oh cikgu betul ke tata bahasa ni orang mudah faham ke, tak ada apa misunderstanding ke. So awak kena baca dulu, pastikan betul. Okay,
Second ialah guna sebutan baku. Guna sebutan baku ni, it's not really necessary all the time, but kalau untuk event yang formal, yang biasanya macam Hari Guru ataupun majlis persaraan, itu memang awak perlu gunakan sebutan baku dari awak sampai habis. Tapi macam kalau informal, awak boleh tukar-tukar nada. Maksudnya kadang-kadang baku, kadang tak. Sebab kita kena tengok reaction bagi audience. Kalau diorang dah bosan, awak perlu tukar nada awak supaya diorang tertarik balik nak dengar apa yang awak nak cakap ni. Yang penting awak kena peka lah. Peka kalau diorang okey, awak sambung. Sambung. Tapi yang bagusnya kalau guna sebutan baku ni, dia jelas, terang dan nyata, obviously, and dia sedap didengari. Okay? Third, setiap ayat yang diucapkan haruslah menjaga sensitiviti semua pihak dari segi kenegaraan, bangsa dan agama. So as an MC, awak ni center of attention. Semua orang akan dengar pasal awak. Dan bila semua orang akan dengar, kalau awak cakap tersilap sikit pun, orang akan tahu. Orang akan tahulah sebab awak seorang je yang bercakap. Jadi, kalau kita ikut first point, kita kena baca balik. Kita baca balik teks tu, baca. Mesti kita pun akan rasa, oh, ayat ni macam sensitif. Lepas tu kat situ kita buat research. Betul ke sensitif dengan agama ke, culture ke? Kita tahu. So, kita buat research. Okay, kalau kita rasa okey, biarkan kat situ. Kalau rasa okey, buang. Sebab kita tak nak. Kalau kita bercakap nanti, ada yang pihak yang tersinggung. Lepas tu nanti keharmonian majlis tu pun tak ada. Semua dah macam tak nak dengar lah, tak respect dah MC tu. Okay? Yang keempat ialah mampu melahirkan ujaran atau ayat yang spontan sekiranya terdesak semasa sesi. Basically this point is similar to Aina, but dia lebih tertumpu kepada bahasa, language. Okay, kalau awak baru satu, dua kali jadi MC, awak masih tidak confident, tak boleh nak buat spontan, awak kena ada backup plan. Awak dah ada ayat. Awak dah ada ayat kalau ada apa-apa terjadi. Okay, so tapi awak kena berpada-padalah. Janganlah macam kalau dah ada orang lambat tu, awak buat lawak pula atas tu, tak ada. Kita kena still menjaga kita punya integriti, menjaga kita punya kesopanan manner, kita kena ada. Okay, walaupun kita dah macam gelabah sikit, faham sebab yelah kita pun, awak pun mungkin ada yang baru first time jadi MC, tapi tak apa, it's okay. So kalau awak dah tahu awak baru first time or second time nak jadi MC, awak dah sediakan ayat siap-siap. Kalau ni jadi, apa jadi? Kalau sini jadi, apa jadi? Awak nak guna ayat apa? Banyak sini kalau awak nak senang, banyakkan membaca. Guna supaya awak tahu perkataan yang sesuai untuk awak guna. Okay? Tak pun, awak tanyalah sesiapa yang dah pernah jadi MC supaya mereka bagi pengalaman diorang. Apa yang diorang akan buat kalau orang ni lambat ke, apa-apa jadi ke, tak jadi ke, macam itulah. Okay? Okay, so next slide. Okay, you should be able to carry positive and energetic vibes to the stage to be a perfect MC so that all the eyes can be concentrated on you and only you. Okay, kalau awak naik atas pentas, awak pegang mic, memang semua mata akan pandang awak. Dan bila awak start, awak perlu ada satu positive and energetic vibes so that apa ni, crowd tu pun boleh receive the same energy. Contoh eh, bayangkan awak pergi satu event, tapi MC tu dia start lemah je, tak maya je. Awak rasa awak nak stay ke sampai habis ke, awak nak cawar, awak macam oi tak bisang eh. Sebab diorang dah awal pun dah macam tu, memang itulah. Jadi sebagai MC, first start tu awak kena energetik. Okay, awak kena positif. Okay, tapi dalam masa yang sama, awak perlu ingat MC ni bukan the star of the event. Awaklah segalanya. Tak, tapi
awaklah yang set the tone. Kalau awak ke laut, insyaAllah yang lain pun akan ke laut. Okay? Jadi, apa-apa pun, confident ataupun task tu confident je. Kita kadang-kadang kita pun rasa, oh alamak ada silap ni, dah ada silap ni. Aduh, macam mana ni kan? Tak apa. Itulah masanya awak belajar. Okay? Kalau awak rasa awak nak atas pentas tu, awak nak jadi macam, oh seorang akak ni, awak memang adore gila dia kan? Macam awak nak dia, nak cakap macam dia, nak jadi MC macam dia. It's okay, no problem. Cuma kadang-kadang be yourself supaya awak lebih selesa atas pentas. Supaya kalau apa-apa jadi, awak boleh jadi diri sendiri. Kalau tidak, nanti awak akan macam blur. Nak buat apa ni. Okay? So yang poin yang penting dalam kak punya poin. Yang penting kalau dapat teks, semak dari first sampai habis. Jangan awak jadi MC baru nak pegang teks tu barulah. Jangan. Baca dulu teks sampai habis. Check. Baca ulang banyak kali. Practice depan kawan-kawan, depan cikgu. Tanya cikgu, tata bahasa saya betul ke? Grammar saya betul ke? Then, awak biasakan bahasa baku. Lepas tu kadang-kadang tukar, okay? Itulah yang paling penting. Awak kena baca dulu. Baca dan practice. Practice dan confident, okay? That's all from me. Thank you. Terima kasih dan ucapkan kepada saudari Siti Nurdayana atas perkongsian itu tadi. Okay. Seterusnya, ada apa-apa tambahan ke? Kita orang kan ada masa lagi sikit kan? Jadi kami bertiga ingin mengkongsi pengalaman kami sepanjang kami menjadi MC. Satu nama dia ialah Sharing Moment. Supaya ini adalah pengalaman yang mungkin korang akan dapat juga. Siapa yang dah pernah dapat, dapatlah kan. Siapa yang macam PA, mesti dah tahu pengalaman-pengalaman ni. Okay, siapa yang tak tahu ni, siapa yang baru first time nak duduk belakang ni, so korang kena tahu apa yang common akan jadi kat sekolah. Okay. And tips lah macam tu. So akak akan mulakan dulu. First, yang selalu jadi kat sekolah ialah tiba-tiba event kosong. Korang tengah cakap-cakap, patutnya penyampaian hadiah tapi pengetua tak datang ke, pembesar tak datang ke, tiba-tiba je. So, apa nak buat? Okay, kat situ, kat situ lah macam lelaki ya Allah, lelaki memang sangat main peranan lah dalam ni. Okay, korang lah kena volunteer untuk jadi zikir ke, baca doa ke apa-apalah. Kalau ada perempuan yang confident untuk memberi talk, lagi bagus. Confident. And then satu lagi, kalau korang kat atas tu, kena kacau. Okay, kena berdiri kat atas tu kan, sebab lelaki depan, perempuan belakang. Jadi awak semua kena kacau. Macam adalah dorang bisik-bisik kan, bumi tikus kat bawah tu. Biar je. Kalau berani, tenung je mata dorang. Macam tu. Macam akak buat, akak tenung je mata dorang kan. Nanti dia mesti senyap. Tapi ikut keberanian masing-masing. Okay. Satu lagi, benda yang akak selalu buat, apabila nervous. Okay, sejujurnya setiap kali akak jadi MC, akak nervous gila. Gigil tau, dia nervous yang menggigil. Macam orang lain nervous, maybe tak nampak tau gigil. Ni nampak gigil macam tu. So, apa yang akak buat, okay, ni yang akak buat tau. Akak ambil mic tu, akak letak kat dagu. Akak letak macam tu. So, bila korang letak kat dagu, dia macam static tau. Mic tu static. Dia mungkin gegar sikit tapi tak nampak. Okay, dia letak je kat dagu tu. Lepas tu korang jangan menjerit. Just cakap slow je. Dia macam akan jadi situasi kat situ sangat tenang. Dia macam Assalamualaikum. Dia macam slow je tau. Tapi akak letak kat sini lah, letak kat dagu. Kadang-kadang akak bawa pen. Ikut cara masing-masing. Kalau korang nervous, cara nak hilang nervous tu korang pegang pen lah, peganglah pen. Kalau cara nak hilang nervous tu korang nak kena pegang pemadam, peganglah pemadam. Macam tu. Okay? Lepas tu kalau contoh, akak sebab menggigil kan, kena ada rostrum lah. Kalau tak ada rostrum, lagilah kantor yang korang menggigil pegang kertas macam tu kan. So, macam mana tak nak bagi nampak, yang akak buat ialah akak hafal. Okay, contoh announcement, ada 3 announcement. First, pengawas tunggu. Second, pengurus perpustakaan ada perjumpaan. Third,
Contoh murid-murid perlu lepas rehat, murid form 2, form 3 kena tunggu sebab rehat ke something macam tu kan. So benda tu kalau boleh korang hafal and then cakap spontan. Tu yang akak buat. Okay? Tak nak nampak menggigil tu. Macam mana korang tak nak nampak menggigil? Bila korang menggigil, orang bawah akan gelak tau. Orang macam nampak macam apa dia ni kat atas tu menggigil-gigil kan. Dah biasa pun menggigil. Tapi tak tahulah akak memang macam tu. So maybe ada orang sama macam kita. Ada orang yang macam memang confident gila. Memang takkan menggigil lah atas tu. Dia menggigil tak nampak. Okay, so that's my tips. Akak pegang pen ataupun akak letak mic kat dagu. Satu lagi benda sangat penting. Jangan sesekali ketuk mic. Okay, kesian PA-PA kita. Jangan sesekali ketuk mic. Mic tu nanti rosak. Berapa ribu dah mic rosak sebab duduk ketuk, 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 ketuk. Ya Allah. Mungkin kalau tak dengar tu just padam belakang. Satu lagi kalau macam ada problem, kau tengah cakap mic putus, korang padam belakang. Okay, padam belakang. Lepas tu kau tunggu kejap, try balik. Kalau tak boleh, baru keluar. Janganlah mic tak ada, korang terus keluar. Tak ada, try. Test. Okay, kau padam belakang. Lepas tu nanti diorang akan bagi sign. Lepas tu korang cakap test balik, kalau tak boleh, baru korang keluar. So diorang akan bagi mic baru ke macam mana, okay? So tu based on kita orang punya pengalaman lah. Satu lagi. Okay, ni pula pasal kesilapan yang selalu orang buat. Kat sekolah buat ialah first lambat. Pasal lambat ni, MC ataupun PA adalah orang yang sangat kena awal dalam dewan. Korang kena jadi orang pertama yang ada kat dalam dewan sebelum ketua pengawas dengan timbalan ketua pengawas sampai. Ni adalah pesanan daripada senior-senior dulu. Okay, MC perlu ada sebelum siapa-siapa ada. Supaya korang nampak keadaan macam mana, korang nak set up macam mana. Kat situ korang boleh practice. Okay. Second, tengah cari orang Makcik Yasin, tiba-tiba dia tak nak jadi. Ya Allah, tu memang subhanallah lah kan. Macam tak ada buat apalah. Apa lagi ikrar lah kan. Tu korang kena ready awal. Hari Jumaat tu, Isnin kan. Jumaat tu korang cari orang. Bukan cari seorang tau, kalau boleh. Contoh ikrar patutnya dia ni, korang cari dua orang supaya backup. Kalau dia ni tak nak, ini yang boleh ada. Tak adalah nanti kat atas tu kabut nak cari kan. Tu besar pengalaman kita orang lah, memang belakang akan jadi, hari Isnin akan jadi sangat kabut lah je. Okay, satu lagi ialah mic rosak yang tak boleh dihindari. Tu kita, tu lah macam akak cakap tadi, just relax dulu. Jangan terus kabut nak keluar. Okay, tu je. Okay, saya saudara Fauzan nak menyambung. Okay, sharing moment ni asalnya boleh dengar semua? Boleh. Okay, asalnya kami diberi tanggungjawab untuk bercakap selama 30 minit. Tapi kalau 30 minit cakap cik tu boleh lemau gitu lah. Jadi kita ambil masa sedikit dalam 10 minit ni untuk ceritakan pengalaman masing-masing. Sebab pengalaman ni dia mengajar tu. Kita berhadapan dengan suatu benda tu, kita akan tahu baik buruk tu. Yang mana baik kita ambil pengajaran, yang mana buruk tu kita ambilkan sebagai sempadan. Okay, baiklah, apa nak cerita pengalaman abang. Abang ada pernah pergi satu camp. Waktu tu abang dah menjawab jawatan ketua pengawas. Abang pernah pergi satu camp di bawah kendalian NGO Pepias Persatuan Pelajar Agama Islam Selangor. Dan waktu abang pergi camp tu, dia berbeza tau. Apa yang abang belajar, dia macam MC ni dia ada banyak tau. MC dia boleh sebut. MC ni apa? MC ni adalah Master of Ceremony. Ingat tu. So MC, kita ada panggil host. Host lah, macam host kat dalam TV tu panggil host. Bukan host pipe air tu. Host. Lepas tu kadang kita panggil pengacara. Kita panggil pengerusi majlis. So dia banyak. Tapi ada satu lagi yang abang belajar. Dia panggil PC. PC. PC ni maksudnya adalah Program Coordinator. Program Coordinator ni, okay. Dia berbeza tau macam MC. MC ni lebih kurang dalam 4-5 jam majlis tu settle. Okay, itu je tugas MC. Tapi PC ni functionnya daripada awal program sampai habis program, dia mesti lead ke semua sekali. Tapi syaratnya dia mesti dalam lingkungan 3 hari 2 malam atau 2 hari 1 malam. Maksudnya dalam camp-camp. Faham tak? Okay, daripada sini apa yang, okay, basically abang tak ada banyak pengalaman. Jadi bukan tak ada pengalaman, memang tak ada pengalaman jadi MC kat sekolah. Tapi abang ada pengalaman jadi MC dekat luar daripada sekolah.
So, bila luar daripada sekolah ni yang berkenaan dengan PC ni, PC ni kau korang kena cepat tangkap, cepat tangkap, cepat tangkap semua benda. Keadaan waktu tu sebab korang tak tahu tau apa yang akan jadi lepas ni, lepas ni. So, time tu ada seorang PC, ada dua orang lah, facilitator tu dia sebagai PC kat sana. So memang daripada awal sampai habis kan, tenaga dia memang cukup-cukup, cukup-cukup makan sesuai mengikut keadaan. Abang tengok pun, luar biasa je ni, dah gemuk kan, tak ada rasa mazim, rasa. Tapi memang tenaga dia banyak, dia pandai kawal tenaga. Lepas tu kadang-kadang ada waktu tiba-tiba dia macam senyap. Masa waktu tu dah masuk waktu yang serius. Lepas tu hujung-hujung tu ada macam gelak balik lah nak happy. Lepas tu tiba kat sini bertenang, tempoh bertenang. So dia punya pengawalan keadaan suara dia, dia punya intonasi suara dia berbeza-beza tu menyebabkan dia boleh kawal sehingga 3 hari 2 malam. Lama tu. Maksudnya 3 hari 2 malam kita akan nampak muka dia. Dia berbeza tau macam camp commander. Camp commander ni dia lebih kepada macam mana nak uruskan aktiviti dan menjaga keselamatan sahajalah. Tapi PC ni, inilah yang membuatkan sesuatu camp tu dia hidup. Maksudnya macam kalau mesti nak kita pergi camp kan, semua orang semua flat je. Okay semua jangan lupa masuk asrama, okay. Lepas tu makan, baca doa, nak ke? Mesti tak nak kan. Sesi nak pergi camp tu dah jejak satu minit dah keluar balik kan, balik sekolah. Jadi waktu tu abang kita orang kena ni lah, apa, dapat tugasan lah. Tapi tugasan tu akan dapat on the spot bila kita orang dipanggil atas pentas. Maksudnya waktu abang dipanggil, abang ada dengan tim abang, abang ada dengan kawan abang daripada sekolah lain lah. Waktu tu sekolah banyak sekolah, sekolah-sekolah daripada daerah jauh-jauh lah semua. So abang dengan ada kawan abang, lepas tu kita tak tahu apa tajuk ni. Tiba-tiba naik pentas dapat tajuk 5 minit bincang, okay awak jalankan ini tugas awak. Per time tu memang oi boleh blank oh, tak confirm susah. Tapi tapi dia punya kata kunci dia, apa yang dia bagi tahu yang menyebabkan kita orang ni boleh handle adalah membaca. Membaca, membaca. Dia cakap benda tu je. PC tu bagi tahu dengan kita orang sebelum kita orang nak bagi pembentangan tu, dia kata membaca. So kita orang tak faham apa yang nak kena baca, apa yang membaca-membaca. Yelah kita orang dah baca ni, soalan ni mana nak baca apa. Dia kata, apa yang awak baca itulah awak jawab. Apa yang awak pernah baca itulah awak jawab. Apa yang dia nak bagi tahu bukan maksud yang kita baca tu ada jawapan dekat soalan tu. Memang tak ada jawapan sebab ini soalan. Jadi apa yang dia nak bagi tahu, apa yang awak pernah baca, apa yang awak dah baca, apa yang awak ingat waktu awak baca, itulah jawapan awak untuk soalan yang awak tengah cakap ni. Maknanya dia nak bagi tahu membaca itu jabatan ilmu. Dan ilmu ni bukan sekadar peperiksaan dan pembelajaran, tapi ilmu ni dia banyak. Ilmu ni boleh jadi ilmu ni lah, pengacaraan ni, MC. Jadi sebenarnya dalam seharian kita, macam abang suka tau baca artikel-artikel, macam berita. Kalau boleh abang nak jadi orang pertama yang tahu berita tu. Itu sifat abang. Jadi sebenarnya benda-benda macam tu, kalau kita pandai nak ulas, kita spontankan diri kita, dia akan jadi satu informasi yang sangat seronok orang nak dengar. Kadang bila time usaha kita dah happy dah gelak kan, tiba kita bagi spontan mengenai apa, artikel-artikel tentang apa, baru-baru ni apa yang berlaku kat accident semua kan. Macam baru-baru ni yang kena dera tu, kita ceritakan balik kan, jangan buat ni. So ada nilai bunyi setiap apa yang kita baca tu. Maksudnya setiap kekosongan tu dia mengisi-mengisi, menggunakan apa? Apa yang dia baca. Sebab tu lah baca ni penting. Jadi jangan malas membaca. Sebab kadang-kadang kalau waktu yang tengah spontan kan, dia boleh masuk apa-apa je. Masuklah teka-teki ke apa, apa yang dia tahu, masukkan je pengalaman dia buat ni. Kadang ada orang bagi tazkirah, bukan bagi tazkirah, PC tu macam bagi ayat sentap lah, bagi orang buat deep kan. Kadang bagi pick up line lah. Contohnya contoh pick up line lah. Kenapa awak muka awak ni sama macam Donald Trump? Sebab saya tengok awak macam tak tenteram. Contoh. Itulah salah satu benda yang kita tambah sebagai spontan, yang mana akhirnya perjalanan majlis 3 hari 2 malam itu yang dihandle oleh PC itu jadi sangat seronok. Jadi itu sahajalah pengalaman abang. Jadi apa yang kata tips dia kat sini, abang nak bagi tahu membacalah.
membaca jabatan ilmu. Jadi itu sahaja daripada apa. Sekian, terima kasih.